yang sedang keliru bagaimana melaksanakan pembukaan sekolah secara penggiliran 50% PDP bersemuka dan 50% PDPR. Jelaskan apakah perincian pelaksanaan dan bagaimanakah seseorang cikgu mengajar PDP bersemuka dan online PDPR pada masa yang sama. Terima kasih. Terima kasih. Silakan Yang Mohamad Menteri Kanan. Terima kasih. Tuan Yang Dipertua, mengambil kira situasi semasa termasuk kadar vaksinasi dalam kalangan guru, anggota kumpulan pelaksana dan pekerja perkhidmatan sokongan serta pandangan Kementerian Kesihatan Malaysia KKM dan Majlis Keselamatan Negara MKN, Kementerian Pendidikan telah mengumumkan bahawa sekolah akan dibuka untuk pengajaran dan pembelajaran PDP bersemuka mulai 3 Oktober 2021 bagi negeri kumpulan A dan 4 Oktober 2021 bagi negeri kumpulan B. Pembukaan sekolah dibuat secara berperingkat mengikut fasa dalam Pelan Pemulihan Negara. Bagi negeri fasa 1 PPN, semua murid masih meneruskan PDPR. Hanya tadika swasta dibenarkan beroperasi bagi anak-anak yang ibu atau ibu bapa atau penjaga mereka bekerja. Bagi negeri fasa 2 PPN, PDP bersemuka dibenarkan untuk murid kelas peperiksaan awam dan antarabangsa yang akan menduduki peperiksaan dalam tempoh terdekat. Murid berkeperluan khas di sekolah pendidikan khas dan program pendidikan khas integrasi PPKI juga hadir secara bersemuka. Tadika swasta dibenarkan untuk terus beroperasi bagi anak-anak yang ibu, bapa atau penjaga mereka bekerja, murid lain akan mengikuti PDPR. Bagi negeri fasa 3 PPN, murid yang akan hadir ke sekolah adalah sama seperti murid kumpulan murid di fasa 2. Selain itu, murid kelas peperiksaan awam dan peperiksaan antarabangsa yang lain akan hadir. Prasekolah juga akan mula beroperasi. Murid lain akan mengikuti PDPR. Bagi negeri fasa 4 PPN, murid yang akan hadir ke sekolah adalah sama seperti kumpulan murid di fasa 3. Kemasukan murid lain akan dilaksanakan secara berperingkat. Untuk maklumat yang berhormat, satu pelan komprehensif pembukaan semula sekolah telah disediakan bagi memastikan murid dapat kembali belajar secara bersemuka di sekolah dalam keadaan selamat. Berdasarkan pelan ini, KPM telah menetapkan supaya kapasiti murid di sekolah dihadkan pada kadar 50% enrolment keseluruhan. Bagi tujuan tersebut, kaedah yang digunakan adalah dengan menghadkan kapasiti murid di dalam kelas kepada 50% daripada jumlah murid dalam kelas tersebut. Justru, sistem penggiliran murid hadir ke sekolah mengikut minggu akan dilaksanakan. Kaedah ini digunapakai untuk semua kelas kecuali beberapa kumpulan murid yang telah dinyatakan dalam portal KPM, dan ini termasuklah murid di sekolah asrama sepenuhnya dan murid di sekolah kurang murid. Kaedah penggiliran ini membolehkan penjarakan fizikal dalam kelas yang lebih baik dan memudahkan pemantauan guru ke atas murid. Ini juga bagi mengurangkan kesesakan sewaktu pergerakan masuk dan penyuraian di sekolah. Untuk maklumat ahli yang berhormat, bagi kelas yang melaksanakan penggiliran, murid di dalam kelas tersebut akan dibahagikan kepada dua kumpulan. Dalam satu-satu minggu, hanya satu kumpulan saja yang akan hadir ke sekolah, manakala kumpulan yang satu lagi akan melaksanakan PDPR secara sendiri di rumah. Sebagai contoh, kelas yang mempunyai 36 murid akan dibahagikan kepada dua kumpulan, iaitu kumpulan A dan kumpulan B, dengan setiap kumpulan mempunyai 18 orang murid. 18 murid kumpulan A akan hadir pada minggu pertama untuk mengikuti PDP secara bersemuka, manakala 18 murid kumpulan B akan menjalani PDPR secara sendiri. Untuk minggu berikutnya, 18 murid kumpulan B pula akan mengikuti PDP secara bersemuka di sekolah dan 18 murid kumpulan A tadi akan menjalani PDPR secara sendiri. Kitaran penggiliran ini akan berterusan sehingga dimaklumkan oleh KPM kelak. Untuk maklumat ahli yang berhormat, sebelum sekolah dibuka untuk PDP bersemuka, guru akan menetapkan kumpulan murid dan giliran mereka untuk hadir ke sekolah. Guru kemudiannya akan memaklumkan kepada setiap kumpulan murid
tentang persediaan yang perlu dilaksanakan semasa mereka menjalani PDPR secara sendiri atau sebelum mereka hadir ke sekolah untuk PDP bersemuka. Bagi kumpulan murid yang mengikuti PDPR secara sendiri, guru akan menjelaskan tentang aktiviti, latihan atau tugasan yang perlu dilaksanakan berdasarkan topik yang akan dipelajari. Di samping itu, guru akan turut memberi sumber rujukan yang boleh digunakan oleh murid semasa pembelajaran di rumah. Ini membolehkan murid mengikuti aktiviti pembelajaran melalui TV pendidikan, rakaman video, pelantar delima serta sumberku. Guru juga boleh memberi tugasan untuk murid membuat buku skrip, projek mudah, aktiviti amali mudah atau membaca buku, modul, buku teks dan nota. Tugasan ini akan disemak oleh guru apabila murid kembali ke sekolah pada minggu berikutnya. Bagi kumpulan murid yang mengikuti PDP secara bersemuka, selain daripada mengajar topik yang berkaitan, guru juga akan menjelaskan kepada murid tentang persediaan yang perlu dibuat sewaktu mereka berada di rumah untuk PDPR secara sendiri pada minggu berikutnya. Bagi memastikan keberkesanan pendekatan ini, guru akan merancang dan melaksanakan topik pembelajaran dengan mengambil kira baki kandungan kurikulum mata pelajaran yang ditetapkan dan penguasaan pembelajaran murid sepanjang tempoh penggiliran dilaksanakan. Guru boleh melaksanakan aktiviti pemulihan atau pengukuhan bergantung kepada keupayaan murid. Bagi memastikan PDP secara penggiliran ini dapat dilaksanakan dengan baik, KPM telah menyediakan manual pengoperasian, pengajaran dan pembelajaran secara penggiliran sebagai panduan kepada pengetua, guru besar, guru, murid dan ibu bapa serta penjaga. Sekian, terima kasih.